kalau tidak ada reformasi, hari ini banyak perkara tidak akan berlaku, termasuklah macam gerakan yang lebih besar seperti bersih dan sebagainya. Kejayaan reformasi itu membolehkan ramai hari ini yang mula cenderung untuk menilai situasi sama ada politik, ekonomi ataupun sosial dengan kacamata dan perspektif yang lebih berbeza. Dan reformasi juga berjaya untuk membentuk lebih ramai orang yang mempunyai fikrah tidak menyerah secara bulat-bulat. Dan reformasi juga adalah, saya kira, salah satu kejayaan reformasi meletakkan Malaysia sebagai rakyat Malaysia terutama sekali, meletakkan rakyat Malaysia dalam peta orang kata sejarah perlawanan rakyat menentang yang boleh dipanggil rejim dan sebagainya, menentang penguasa, menentang pemerintah. Sekurang-kurangnya kita mungkin dalam tempoh 50 atau 100 tahun akan datang, kita akan ada juga sejarah yang boleh dinilai dan dipelajari. Samalah macam orang Perancis boleh belajar pasal French Revolution, orang Cuba hari ini boleh berbangga dengan revolusi yang berlaku di Cuba dan sebagainya. Samalah seperti orang Indonesia yang masih lagi hari ini sedang menilai kembali gerakan reformasi mereka. Jadi kita tidak kalah dalam sejarah dunia, terutama sekali sejarah perlawanan bangsa. Itu saya kira itulah kejayaan reformasi. The movement today and the last 2 weeks is the beginning of the rise. Just relax. September 1998 was a fateful month for Malaysia. His Deputy Prime Minister Anwar Ibrahim was sacked from the government. The sacking ignited protests and brought about the Reformasi movement, which called for government reforms, in particular targeting corruption and cronyism. The target was then Prime Minister Dr. Mahathir Mohamad. This year is the 15th anniversary of Reformasi. Anwar was sacked on 2nd September and arrested on the 20th. To mark the occasion, we speak to activists and ask them what Reformasi is to them then and now. Student leader Adam Adli was 9 years old at that time, and learning of the incident from the peripheral vision of his mind, from the conversations of his parents, from media, and from a classmate whose parents were also Anwar supporters. Back then, even his teachers were talking about it, even to 9-year-olds. Such was the intensity of the events. Di sekolah pun sebenarnya lebih banyak didedahkan di sekolah berbanding di rumah sebenarnya. Di sekolah ada juga kawan yang satu bilik kelas, satu bilik darjah dengan saya, yang mana kebetulan mungkin keluarganya itu pendukung Anwar Ibrahim. Jadi dibawanya gambar-gambar foto ketika mereka mengikuti kempen Anwar di rumahnya di Bukit Damansara, malam-malam pentas pidato Anwar ketika zaman reformasi tu. Jadi kat situ saya tengok dan dengar cerita-cerita reformasi yang diceritakan kawan-kawan saya, dan kemudian cikgu-cikgu ketika itu saya kira dalam 10 orang cikgu, mungkin dalam 5 atau 6 orang adalah pendukung reformasi ketika itu. Jadi selalu cikgu akan dia bagi macam sedikit hint dalam percakapan, dalam perbualan dia, dalam dia punya pengajaran pun kadang-kadang dia tanya soalan-soalan yang kadang-kadang pelik seperti contohnya yang saya ingat ketika Anwar akhirnya dijatuhkan hukuman penjara. Waktu tu saya rasa saya dalam darjah 5 atau darjah 4, saya tak berapa clear sangat. Yang pasti bukan 98. Mana cikgu tiba-tiba bertanya dalam kelas, siapa yang malam tadi mak bapaknya bersedih. Jadi saya tahu, sebab saya tengok berita, saya tahu yang dia rujuk tu adalah berita Anwar Ibrahim akhirnya dijatuhkan hukuman penjara. Jadi memang di sekolah tu suasana politik atau suasana reformasi tu memang terasa di sekolah. Kebanyakan guru memang suka bercakap sama dia, dan jadi anak-anak murid pun terdengar juga. Jadi reformasi bagi saya adalah pendedahan yang pertama, dan dia menjadi mungkin juga macam mana dia influence saya hari ini. Reformasi adalah boleh dikatakan batu aras untuk saya hari ini menilai gerakan hari ini adakah sama macam gerakan reformasi, adakah sama menjadi. Sebab reformasi sampai hari ini, selepas 15 tahun, orang masih lagi membincangkan reformasi. Ya, adakah yang saya terlibat hari ini, macam saya ni generasi bersih,
generasi pasca 2008. Dia adakah yang saya lakukan ini boleh challenge yang berlaku tahun 98. Dan disebabkan kita ada sebabkan saya ada pengalaman melihat reformasi itu, jadi dia juga menggamit minat saya untuk mengkaji. Tak perlu jauh sangat, hanya perlu mengkaji sejarah gerakan perlawanan dalam negara ini sendiri. Jadi reformasi, saya rasa kalau nak dinilai macam mana reformasi itu influence saya, macam mana dia mempengaruhi saya, yang pertama, dia mempengaruhi fikrah fikiran muda ataupun fikiran kecil saya dahulu, bahawa pernah berlaku satu peristiwa besar yang mana semua orang turun melawan dan jadi anti kerajaan. Dan yang keduanya adalah sebagai salah satu indikator ataupun sebagai batu aras pada gerakan saya ini untuk dibandingkan dengan gerakan yang berlaku pada zaman reformasi. Jadi reformasi itu boleh jadi rujukan supaya tidak berulang kesilapan ataupun tidak berulang apa yang ataupun boleh mengulangi apa kejayaan, atau boleh belajar apa kejayaan reformasi. Saya bukan daripada gerakan reformasi, tidak boleh juga cakap saya langsung tidak terpengaruh dengan reformasi dalam hidup saya sendiri. Sebab buktinya waktu itu saya darjah 6, berlaku satu peristiwa di sekolah di mana kami boikot peperiksaan beramai-ramai, lebih kurang 40 orang pelajar yang hanya berusia 12 tahun, boikot peperiksaan selama seminggu. Jadi saya kira tidak boleh tidak benda-benda ini juga dipengaruhi oleh peristiwa-peristiwa reformasi. Orang mula menilai, mungkin ibu bapa, mungkin cikgu-cikgunya sendiri sudah menerapkan sudah menerapkan di mana anak-anak dalam negara ini memang punya hak dan anda berhak untuk protes, anda berhak untuk lawan kalau anda tak puas hati. Itu yang saya kira lah, patch dia punya orang kata fragment-fragment kecil yang saya kutip balik. Saya melihat perkataan reformasi itu masih dilaungkan oleh ramai pihak, dan saya tidak kira mungkin satu masa yang dahulu saya anggap perkataan reformasi ini dilaungkan sebab ia bunyi sedap dan ianya ialah reformasi itu satu laungan yang boleh dilaungkan di jalan raya. Tapi akhirnya saya menilai bahawa ada relevannya perkataan atau ada relevannya reformasi itu terus dilaungkan kalau kita melihat bahawa reformasi belum berjaya lagi dalam negara ini. Reformasi belum habis lagi. Mungkin yang paling nyata sekali, kejayaan reformasi yang paling nyata adalah hari ini kita punya oposisi ataupun pembangkang yang kuat untuk menyeimbangkan kerajaan. Itu sahaja hasil yang kita dapat hari ini. Selain daripada itu, yang dicita-citakan agenda-agenda reformasi itu belum berhasil. Jadi kenapa tidak diteruskan aja, tak perlu berhenti pun tak apa. Ya, ada sisi positifnya bila kita melihat reformasi itu terpulanglah kepada individu-individu untuk tafsir sendiri. Kalau anda adalah penyokong Anwar Ibrahim dan anda menganggap reformasi itu memperjuangkan kebebasan Anwar Ibrahim, saya kira terserah. Kita memang itu yang dilakukan pun zaman 98, memang itu yang diperjuangkan juga, salah satunya adalah pembebasan Anwar Ibrahim kan. Kita tak boleh nafikan kan. Tidak boleh kita bersifat hipokrit dengan mengatakan tidak ada kena langsung dengan Anwar Ibrahim. Jadi berbeza mengikut pandangan setiap individu, dan bagi saya sendiri melihat reformasi itu, saya ada pandangan saya tentang reformasi dan orang lain ada pandangan dia, orang lain ada pandangan dia, dan saya rasa saya boleh setuju dengan pandangan berbeza. Bersih adalah separate movement, yang mana generasi bersih macam generasi saya, kami ada generasi baru tapi kami faham daripada mana asalnya, daripada mana idea pembaharuan sistem dalam negara itu datang dari mana. Kalau tak ada gerakan reformasi tahun 1998, bersih mungkin tidak ada. Mungkin bersih tidak ada sebab idea mereformasikan sistem itu tidak pernah timbul dalam sejarah negara ini. Terima kasih kepada reformasi, dia berjaya mengubah pemikiran rakyat ketika itu, dan hari ini hasilnya rakyat memulakan gerakan bersih pula, dan akan ada banyak lagi gerakan saya kira yang lebih serius.